Ladies and gentlemen, selamat kembali ke dalam Dewan. Welcome back. Tanpa melengahkan masa, Majlis dengan penuh takzimnya menjemput yang berhormat Dr Abdul Aziz bin Bari dan yang berhormat Datuk Ahmad bin Kasim untuk mengambil tempat di hadapan. Majlis juga ingin menjemput yang berhormat Datuk. Ahmad bin Kasim uh, sebagai moderator untuk meneruskan sesi pertama yang bertajuk Pemerkasaan Parlimen Berpusatkan Rakyat. Now I would like to invite Honorable Dr. Abdul Aziz Bari to share his knowledge in the session entitled Journey Towards People-Centered Parliament. This session will be moderated by Honorable Dato Ahmad Kasim. So without further ado, I will hand over the floor to Honorable Dato Ahmad Kasim to start the session. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And good morning. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil al-alil azim. Yang berhormat Dato' Muhammad Arif bin Muhammad Yusuf yang dipertua Dewan Rakyat. Bahagia Dr. Dato' Profesor Dr. Rizwan Osman, Timbalan Pengurusi Merangkap Ketua Eksekutif Institut Darul Ehsan, The Honorable Guest from Australia and Canada, Yang Berhormat Dr. Abdul Aziz Bil Bahari, Exco in Change of Education, Science and Environment Portfolio, Perak Darul Rizwan, Alali Yang Berhormat, Peserta-peserta Seminar. I want to conduct the session in Bahasa Malaysia. Al-Ali Yang Berhormat, peserta-peserta yang dikasih sekalian, betapa pentingnya reformasi di dalam sistem parlimen. Apabila saya diberi amanah sebagai speaker untuk Dewan Undangan Negeri Kedah Darul Aman dan sedikit perbincangan dengan rakan-rakan speaker daripada negeri-negeri yang lain selepas kejayaan 9 Mei 2018 Malaysia baru kita merasai bahawa bukan sekadar institusi di peringkat parlimen itu perlu reformasi tetapi institusi dewan undangan negeri di peringkat DUN di seluruh Malaysia juga perlu reformasi seiring dengan reformasi di peringkat parlimen. Terlalu banyak lompong-lompong Ataupun ruang-ruang yang perlu dibaiki Di dalam peraturan-peraturan uh, Dewan Ada negeri yang tidak pernah dipindah peraturan Dewan Sejak uh, seawal uh, penubuhannya Dan kalau di peringkat Negeri Kedah Sudah hampir 20 tahun Tidak dipindah peraturan-peraturan uh, Dewan Sedangkan uh, masa sudah berubah Suasana sudah berubah dan sebagainya oleh sebab itulah maka seminar seperti ini yang dirancang oleh Institut Darul Ihsan dengan kerjasama Dewan Rakyat sangat penting kepada rakyat Malaysia dan juga kepada akademik pada peserta untuk kita menghayati bagaimana perubahan di peringkat parlimen itu perlu perlu diperkasakan dan diikuti oleh di peringkat DUN Alim sebab waktu saya dulu sebagai ahli Parlimen Kuala Kedah, saya selalu ada cita-cita untuk duduk di kerusi yang pertama itu. Kerana kerusi itu dulunya ahli Parlimen Kepala Batas, selepas tu ahli Parlimen Pekan. Kalau sekarang ni tempat tu ahli Parlimen Langkawi. Tapi sekarang ni mereka bagi pengiktirafan kepada saya untuk duduk di kerusi itu. Terima kasih, Ide. Dan kalau tuan-tuan uh, yang berada dalam dewan ini dengan kedinginan dewan ini dengan keempukan kerusinya, kalau tuan-tuan semua tertidur, jadi selepas ini jangan marah di parlimen tidur. Jadi itulah nak membuktikan. Kalau tuan-tuan baru satu hari ataupun setengah hari sudah tertidur, bayangkan. Persidangan parlimen sampai satu bulan Sehingga 45 hari Jadi Saya tidak ingin bercoleteh panjang Sesi kita adalah sangat penting Supaya Ahli akademik kita Yang sekarang ini menjadi ahli yang berhormat Menjadi ekspert Mempunyai banyak pengalaman Yang boleh dikongsi Semasa Beliau sebagai ahli akademik Melihat perspektif perundangan, perlembagaan dan sebagainya. Dan sekarang ni beliau berada di posisi posisi sebagai pemain utama di dalam perundangan. Jadi kita lihat apakah isi-isi utama yang akan dibentangkan oleh Profesor Dr Aziz Bahri dalam sesi yang pertama iaitu pemerkasaan parlimen berpusatkan rakyat. Jadi saya tidak mengambil masa yang panjang. Yang berhormat Dr Aziz Bahri saya persilakan. Terima kasih Datuk Pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Uh, Ekselensi, Excellency saya yang berhormat uh, tuan-tuan pembuas sekalian. <coughs> saya berasa sangat suka cerita pada pagi ini kerana dapat hadir dalam uh, seminar reformasi parlimen di Malaysia dan saya sangat suka cerita dapat jumpa kawan-kawan lama dan juga dengan bekas pelajar-pelajar saya yang saya rasa mengembalikan nostalgia di universiti dan uh, kehadiran yang begitu ramai juga uh, peserta menunjukkan bahawa rakyat begitu begitu berminat dengan reformasi parlimen yang menjadi uh, tema kita pada pagi ini. Uh, saya akan uh, bentangkan beberapa perkara yang telah pun saya catat dalam uh, small note ini in Eastern English untuk faedah rakan-rakan Uh, colleagues from abroad uh, then uh, this is basically a, a, a work in progress so and of course i 've been uh, away from the academia for quite some time, so I have somehow um, probably missed certain points and but somehow now i I'm, I'm, uh, i 'm i don 't know how uh, involved in the process itself, so hopefully I could uh, perhaps uh, uh, look at it in a more practical and perhaps sensible way. Dalam pembahasan kalian, saya sebenarnya tidak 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 mengikut sangat apa topik yang diberikan yang dikatakan sebagai people centered reform, because uh, it's quite a strange thing. Because Parliament is basically the symbol of popular sovereignty, yeah. So to say that the reform ought to be or should be people-centered is a bit uh, odd because basically it's something that is rooted or comes from the people, so it shouldn't be, you know, <laughs> so it's very really strange. Yeah? Jadi sebagai parlimen, sebagai suatu sumber kedaulatan rakyat, kita sekarang nak cakap reformasi yang berdasarkan kedaulatan rakyat, agak pelik lah, seolah-olah parlimen sudah di hijack untuk menjadi benda lain. Itu maksud saya. Jom, Pakuslian. Saya bermula dengan menyebut bahawa ada tiga fungsi utama Parlimen, iaitu membuat undang-undang, meneliti ataupun menyemak perbelanjaan awam, dan yang ketiga menyediakan platform untuk kerajaan yang ada, sitting government, accountable kepada rakyat. Jadi tiga perkara itu buat undang-undang tu biasalah kita tahu rutin parlimen dan dun juga. Kemudian meneliti public expenditure, perbelanjaan awam ya melalui belanjawan, melalui PAC dan sebagainya dan yang ketiga menjadikan platform untuk kerajaan yang memerintah ya menjadi accountable kepada uh, rakyat melalui <coughs> ahli-ahli parlimen ataupun ahli-ahli uh, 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 DON. dun ya. Ini satu perkara yang sedikit pelik oleh kerana uh, dalam masa yang sama kita hari ini bercakap soal doktrin pemisahan kuasa ataupun uh, doktrin uh, apa nama tu separation of powers yang saya fikir ramai yang terkeliru ya bila pejabat AG mempunyai nak dipisahkan di antara uh, fungsi mendakwa dengan fungsi menasihat pun orang sebut doktrin uh, pemisahan kuasa itu itu salah sebenarnya tak betul Ya. Tapi maklum sajalah oleh kerana menteri kita pun bukan dalam undang-undang kan. Ataupun yang dalam usul undang-undang kadang, kadang keliru juga. Jadi separation of powers itu tiga perkara saja. Parlimen, eksekutif dan judiciary. Itu. Yang lain itu bukan separation of powers. Mungkin namanya separation of powers tapi tidak merujuk kepada separation of powers dalam konteks yang kita sebutkan. Dan parlimen kita ya, sebagai sebuah sistem Westminster It's not strictly applying doctrine of separation powers the way the Americans do. Ya. Sebab itu Perdana Menteri duduk di situ. Kalau mengikut uh, doktrin yang sebenar itu tak betul sebab eksekutif tak boleh duduk dalam legislature. Nah, tetapi kita mengikut British system kan. Jadi dalam dunia ini ada dua sistem satu Westminster system satu lagi presidential system. Ya. Sebab itu sebenarnya rakyat di Malaysia ataupun di negara-negara Westminster dia tidak memilih kerajaan sebenarnya dia memilih ahli parlimen dan ahli parlimen yang majoriti form the government. Ya, berbeza dengan Amerika atau Indonesia ataupun Philippines. They directly elect their president, the chief executive. Kemudian kabinet dia dilantik dari luar kongres ataupun luar MPR. Tak ada kena mengena dengan legislature. But here, ya, menteri kita datang daripada parlimen. Uh, exo datang daripada dun. Nampak? Ayah ini yang kita kena faham. <laughs> Okey, jangan pening pula. Baru eh tak betul ya. Tak apa. It's okay. <laughs> Sebab uh, dalam konteks Westminster, the Ministry Power itu dia orang kata fuse, not strict atau watertight seperti di Amerika, ya. Jadi itu yang kadang-kadang kita nak buat reform dan sebagainya. You got to understand that. Jadi Datuk Speaker tadi sebut soal nak reform. Pada saya tak perlu sangat pun. Kita penambah baik saja. Sebab kalau reform sangat nak pancung sana cantas ni nak jadi apa apa tak? Dan kalau kita bukan pakar bidang itu, hancur nanti. Jadi tikus baik kelabu. Yang saya nampak sekarang the system is okay, the system is fine. Is the problem with with us we don't we don't operate the system using the manual. We don't use the manual. Kita bawa ikut suka ya typical Malaysian lah. Bukan? Orang lain buat masjid tak melanggar pun. Kita bawa hancur kemik sana sini juga tak. Jadi tu yang problem dengan kita ni. So hopefully this seminar would provide the opportunity for us, the platform for us to have some idea of so what is what was parliamentary reform is all about. Hopefully that our parliament will become more assertive, yeah, dan sesuai dengan peranan dia sebagai Uh, apa nama itu uh, satu satu platform yang sebenarnya ya yang jadi antara perkara yang saya sebut dalam di sini ya saya saya terpaksa sebutkan balik satu overview apa sebabnya parlimen kita itu spesifik ataupun special ya sebab kita ada sejarah kita sendiri ya uh, parlimen kalau kita nak sebut atau nak define parlimen parlimen ada tiga yang pertama kalau di dalam konteks uh, uh, Malaysian Parliament ada yang Tuan Agong Kemudian di bawah itu ada senat dan yang ketiga ialah dewan rakyat ya. Tetapi ini sebenarnya lebih kepada suatu general proposition, general proposition about legal process ya. Itu bagaimana cara bill atau rang undang-undang itu menjadi undang-undang. Jadi daripada dewan rakyat selalunya kepada dewan negara lepas itu kepada Yang di-Pertuan Agong untuk diberikan royal assent dan menjadi undang-undang. Tetapi ada ketika terutamanya kalau undang-undang yang melibatkan pindah perlembagaan dia melibatkan Proses yang lain termasuk the consent of the Conference of Rulers ataupun kalau melibatkan Sabah dan Sarawak the concurrence daripada TYT jadi ini satu perkara yang only in Malaysia we have got this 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 uh, this process so in other word uh, Parliament may become or may may change the formation according to the function its uh, its functioning or its getting out jadi lain kalau when Parliament is for example amending the Constitution pertaining to the Uh, Sabah and Sarawak, then yes, to include the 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 head of state of that two Borneo state, which now are, are being called as uh, you know, they uh, they they different from the peninsula state. So Sabah and Sarawak are basically a partners uh, in the federation, not members of the federation. So at a special scale, yeah. Terima kasih kerana menonton! Tetapi apapun saya setuju dengan uh, Datuk tadi mengatakan bahawa reformasi itu perlu oleh kerana kalau kita tengok daripada sejarah pun ya bermula bertahun 1999 atau mungkin kalau kita boleh imbas tahun 195 daripada 52 ahli sekarang sudah jadi 222. Jadi dia mewakili suatu negara yang size yang sudah berbeza daripada tahun 1955. So we have you know We have progressed, we have, we have we have grown from a small nation to become a big one. So that is in itself uh, an indication that we got to rebrand ourselves. We've got to, you know, uh, uh, apa nama itu? Uh, Peranan itu harus dilihat dan efektivness, effect, uh, terutamanya, harus di, dilihat. Dan saya menyebut juga soal uh, reform, two type of reform. first, uh, internal reform. the other one is external reform. Uh, i personally feel, kalau, kalau if, if you're talking about external reform, then it involves uh, perhaps relationship with other institutions, including the conference of rulers and so on. or, as i said earlier, uh, the, the way we look at uh, uh, the, the powers given to the head of state of the two borneo states. because the issue here is, Some people have been asking or rather put up the question whether it is democratic, it is legit, legitimate to give unelected institution power, for example, to stop bills. This is main question. Jadi reform itu, kalau kita serious about reform atau we are doing a study on reform, these are some of the issues that we got to answer. Yeah? Begitu juga dengan soal uh, whether we should allow uh, unelected uh, see, uh, rulers to do we have a say about certain things yang kita tahu ya yeah? hari ini ada ice di luar sana ya yeah? jadi isu ialah uh, maknanya parlimen Malaysia tidak seperti parlimen UK ya yeah? of course uh, again uh, we have a a, a different system uh, our parliament is not supreme it's not uh, uh, in the manner uh, uh, British parliament is is ya yeah? because they they, have, they don't have written constitution so They are basically the supreme or the sovereign, uh, sovereign, legislature. Unlike here in Malaysia, created by the constitution and its powers are subject to the provision of the constitution. And this is where you have got to understand that why, why that uh, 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 it, it has to, or rather, we have an uh, institution outside parliament which sometimes can even uh, uh, veto uh, bills passed by parliament. Yeah. Uh, itu kalau external reform. But internal reform I think is much easier and this is where I think uh, you have got to, uh, or this is where uh, this rebranding or this uh, reinvention takes place. Maknanya uh, soal uh, tadi itu soal apa nama itu standing orders, ya yeah? perintah tetap yang perlu dirubah dan sebagainya. But then uh, saya nak sebutkan juga saya rasa masalahnya bukan dengan perintah tetap itu masalahnya ialah sama ada uh, MP ataupun adun paham atau tidak, bukan? Soalnya sama ada speaker itu melaksanakan tugas dia mengikut semangat dan kehendak uh, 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 perintah tetap itu. Sebab uh, pengalaman singkat saya dalam dalam dun, bukan masalah, uh, bukan masalah perintah tetap itu. Tetapi dia nak bising, kan. become unruly and using unparliamentary words and so on. Itu yang problem dia. So this is why you got to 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 have some comparative studies and see. Uh, in what way that this standing orders uh, can be improved otherwise tapi yang saya nampak tidak ada keperluan yang mendesak untuk uh, melihat ataupun untuk merubah standing orders itu dan saya fikir pun uh, kalau nak kata word by word pun kali agak uh, over kan tetapi saya fikir tak tak beza dengan the standing orders uh, House of Commons ya cuma yang saya nampak saya tak sebut di sini uh, mungkin handset itu, itu perlu di perlu di perlu ditengok di lah. Sebab saya pernah melihat, saya pernah membuat sedikit kajian mengenai beberapa isu berhubung yang yang terpaksa melihat Hansard. Uh, saya tak tahu sekarang, tapi satu ketika dahulu tak ada tak ada indeks. Ya. Berbeza kalau kita nak umpamanya nak melihat uh, debate dalam House of Commons ataupun House of Lords. Dia senang sebab dia, dia ada dia ada indeks dia Cukup cantik di di apa dibahagikan jadi mengikut subjek dan sebagainya. Tapi kalau kita tengok Parlimen Malaysia, kalau nak cari satu isu tu ya. Ini Datuk Speaker dari Melaka pun Satu hari sebab tempat ini kena, kena tengok semua. Bukan tak? Jadi kalau bila kita nak tengok isu on defense, home affairs, ataupun uh, rural development, kan, atau education. Jadi tak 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 dibagikan siap-siap gitu. Ya. Jadi ini satu perkara yang saya fikir menyusahkan kita dan di sini yang saya saya, saya tengok susah kita nak menilai uh, apa nama prestasi parlimen ataupun kualiti parlimen itu ya sebab kita tidak tidak mempunyai suatu suatu pentadbiran ataupun suatu perjalanan yang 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 cantik seperti negara lain dan saya berasa malu bila compare dengan pre merdeka before the independence saya tengok the Hansa that much better sekarang ya, banding dengan uh, post merdeka so you, you, so instead of going forward huh, Dr. Dennis, we are going backward yeah. Jadi di situ satu satu area yang saya fikir eh, tidak melibatkan ahli parlimen tidak melibatkan speaker tetapi saya fikir parlimen itself and this is where i find that uh, the apa nama the, the proposal to bring back parliamentary service is indeed timely and very good ya yeah? supaya parlimen itu dapat betul-betul betul-betul uh, apa nama ni uh, uh, autonomous ya yeah? dan di sini saya fikir kita perlu melihat uh, legislatures outside westminster system satu perkara yang saya cukup tertarik bila saya pernah pergi ke Germany, ya, uh, bukan saja di sana itu the notion of separation of powers did, being applied strictly and followed, uh, you know, uh, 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 strictly, tetapi juga the, even the building is, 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 I mean physically they are they, they are they are separate. Kalau tak salah yeah. saya, they are somewhere in, in towards the south in Germany oleh kerana mereka belajar daripada pengalaman zaman Hitler dahulu jadi sampai sampai begitu sekali mereka apply apa namanya itu uh, uh, the notion of separation of powers begitu kan? Tak? jadi kita harus belajar dan melihat itu maknanya selain daripada uh, parlimen di India ataupun di London ataupun di Australia we should also go to Germany we go to Japan kan negara yang lain untuk melihat bagaimana apakah sistem yang kita boleh belajar sebab so, saya nak maklumkan. contoh bila krisis perlembagaan berlaku tahun 93 dahulu. Kita we cannot find the solution within Westminster system. We got to to go abroad. We got to, uh, go to uh, go beyond the system. We got to go to America. We got to go to Thailand. We got to go to Japan. Yeah, uh, where the the head of state can veto bills passed by Parliament. Yeah. So, saya rasa di sana ada ada perkara yang kita boleh belajar dan kita tidak harus dalam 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 konteks uh, reformasi parlimen ini di, membataskan uh, uh, presiden ataupun model kita hanya kepada London uh, Canberra ataupun New Delhi kita kena juga melihat uh, mampaknya kalau kita nak, nak tengok kedudukan speaker why nak kita pergi ke uh, ke kongres dan uh, house of representative in washington ataupun di thailand dalam ASEAN sendiri kan jadi kalau untuk buat kajian tu cukup cantik, lah. sebab itu kadang, kadang saya merasa kalau nak malah jadi politik balik academic and then can do something about this. Ya, yeah, kita boleh buat benda lain yang saya rasa lebih banyak gunanya daripada uh, terpikir-pikir landawan. Ya, yeah. jadi ya uh, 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 itu antara benda yang saya rasa uh, kita boleh bangkitkan. Uh, satu lagi perkara ialah yang yang disebut tadi so, soal apa nama select committee jawapan satu pilihan saya fikir baiklah ya yeah. ini satu satu perkara yang menunjukkan kita serius ya dalam soal untuk memperkasa dan memperbaiki parlimen ya kita juga uh, melihat uh, beberapa amalan seperti uh, apa nama tu uh, alternatif bajet ya alternatif something yang yang baik yang telah dimulakan oleh pakatan rakyat dan diteruskan oleh barisan nasional sekarang alhamdulillah kemudian uh, mungkin satu lagi ialah uh, pembentukan shadow cabinet ya jadi dengan cara itu kita akan melihat uh, Uh, the emergence of serious MPs. Ya. Yeah? Jadi dia bukan masuk parlimen untuk buang masa saja, duduk cerita, untuk maki hamun orang kan. Itu satu perkara yang betul, walaupun kita harus juga melihat bagaimana nak nak membentuk, how to form this shadow cabinet. Kan. Ini satu perkara yang saya fikir kita harus belajar dan bukan sesaja saja kan. Tetapi saya melihat bahawa uh, apa di making the government accountable would be more systematic and perhaps effective dengan adanya shadow cabinet ini sebab minister yang memegang portfolio itu akan di akan terpaksa berhadapan dengan the opposition members who are given this task ataupun function dalam dalam kapasiti tertentu ya. Yeah. Jadi di sini selain daripada parliament itself beberapa amalan ataupun culture ataupun budaya need to be to be apa nama itu put up yeah. you got to create a certain amount of a certain type of culture parliamentary culture yang yang sesuai yeah. walaupun tidak sebahagian daripada parlimen itu tetapi dengan adanya uh, amalan alam seperti seperti itu dia akan jadi baik begitu juga dengan saya tak sebut dalam paper I don't mention, uh, I, I I somehow I, I I forgot to mention about question time yeah. Perdana menteri akan dipanggil tiap-tiap uh, hari minggu uh, hari Rabu tak salah di di House of Commons untuk menjawab soalan So dia tak boleh larilah. lah. Jadi kita ada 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 common complaint uh, kata perdana menteri tak datang kan. Eh uh, kata oh, sibuk saya pada saya senang sibuk tak saja jadi perdana menteri lah. Atau sibuk tak saja jadi MB lah Tapi cause ini ini nilai baru yang kita kena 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 perkukuhkan. Bukan soal nak dengki, bukan soal nak marah kan. Tak ada stamina, get out itu saja. Very simple. Bukan. <laughs> Nampak kasar lah kan, tapi dah memang nilai dia begitu kan. After May the 9 kita kena buat kerja kita dengan cara yang lain lah. Tak, tak macam dulu lah, bukan? Mana kalau dia kata oh, saya hidup jabat saya monitor, bukan itu. That's not the the meaning of you know engagement ataupun accountability, bukan? Or dia kata PM duduk dalam jabat dia tengok dia bukan diktator. is a apa nama head of government in a, in a democracy. Jadi nampak culture yang sedemikian juga perlu ya. Jadi uh, live talika dan sebagainya itu very important to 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 apa nama to uh, to increase the awareness and, and interest among the citizenry. Itu sangat penting ya. Dan satu lagi perkara ialah soal sikap kita lah. Masalahnya kadang-kadang kalau kita bersungguh-sungguh nak buat rakyat tak peduli kan. Okay? Jadi susah juga. Dan saya nak sebut juga dalam saya sebutkan soal media. Kalau media tidak faham, wartawan yang uh, those who are assigned to cover parliament don't understand the meaning of parliament, the function of parliament, then kita dapat kita dapat we got craps in the papers. Benda-benda bukan isu kan bawa dalam dalam paper, dalam media. Jadi rakyat akan terkeliru kan? Rakyat akan dipesongkan daripada main isu. Ya. Di sini penting saya, saya, saya melihat media yang bertanggungjawab, media yang committed media yang faham the meaning of reform as far as parliament is concerned itu penting walaupun tidak termasuk dalam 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 kerangka reform yang kita sebutkan tetapi saya fikir penting untuk kita menyokong a uh, supaya parlimen ataupun uh, reformasi yang kita kita mulakan dan kita uh, kita jalankan itu berkesan sebab kalau parlimen membuat banyak perkara ataupun parti politik ataupun MP buat banyak inisiatif tetapi kalau rakyat kalau media tidak memberikan dia sama saya fikir dia tak akan tak akan tak akan berkesan dan tidak akan mendatangkan faedah ya. tetapi saya fikir dengan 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 keterbukaan dengan iklim baru politik kita dengan politik baru apa nama new politics then I, I am confident that eventually we will be there dan kita akan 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 dapat mencapai apa yang kita cita-citakan. Jadi uh, sekarang ini kita uh, bercakap macam-macam kan kita nak katakan world class parliament lah itulah inilah tapi kita pun tak tahu what is the benchmark kan. Tetapi saya rasa saya yakin kita menuju arah yang betul dan di Malaysia ini terutamanya dengan sistem federation and I I believe with all those speakers speakers daripada parliament daripada pada dalam DUN mengadakan apa nama uh, rutin conferences and meeting itu dapat diperbaiki dan saya fikir di sini penting untuk uh, parlimen itu dan kita harus uh, apa, memperkasakan institusi parlimen melalui speaker dan sebagainya dan kita harus ingat bahawa uh, apa nama parlimen dan juga DUN itu adalah uh, sovereign dan dia perlu sometimes assert the power jadi saya harap supaya speaker itu lebih tegas dan dia kena faham kedudukan parlimen. Dia sama ada setaraf atau lebih tinggi daripada mahkamah. Dia boleh, he can punish apa ni, contempt. Ya. Yeah. Jadi kalau ada ahli ataupun orang di luar, rakyat yang berkelakuan biadab kepada parlimen, saya fikir kita harus menunjukkan ketegasan. Sebab kalau tidak, dia ingat parlimen ni apa kan? boleh dihina, boleh dipermain-mainkan begitu kan. Itu sekali saya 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 apa kita harus tunjukkan kuasa itu. Bukan, bukan, bukan tapi uh, kalau tak buat orang tak faham. So I I I happen to have my ex student as the speaker so kadang-kadang masa minum saya bagi lah buat begini. <laughs> kalau ada yang ada apa ada cross the line, you got to whack him or her. Kan. So, kalau tidak nanti apa guna ada standing orders kan? Ya. dan ialah kita pun t -t tak ada masa nak faham kan? Maknanya kadang-kadang dia baca peraturan tu uh, in isolation from the entire apa nama standing order kan? Jadi di sini penting speaker dengan pegawai, -pegawai dia untuk uh, terus uh, apa nama uh, melihat uh, itu. Ya? Jadi jangan masa masa sidang saja pakai standing orders tapi memang susah lah. Lebihkan, terasa banyak kerja lain kan. Tapi saya fikir untuk memastikan bahawa parliamentary reform ini dapat efektif, kita harus berkorban, terutama untuk untuk fasa pertama ini selepas PRU 14 kita harus tunjukkan bahawa sekurang kurangnya di dalam parlimen ini ada perubahan. Dan saya fikir ini sangat penting, ya dan uh, oleh kerana ini, dia tidak melibatkan kos yang banyak beza dengan kalau nak janji nak nak mansuh tol kan tak PTPTN itu melibatkan kos yang banyak dan dalam keadaan kita ada satu trillion uh, national debt payah kan tapi hal-hal seperti ini saya rasa kita boleh buat tanpa memerlukan kos. dan boleh boleh katakan almost instantly we can do it kan dengan serta-merta kita boleh buat uh, supaya sekurang-kurangnya ada perubahan uh, jadi ini yang rakyat nampak dan saya fikir kita perlu uh, sedar bahawa mereka memerhati kita. Mereka semua nak berubah daripada ini yang yang penting daripada apa, apa ni 9 Mei itu. Semua daripada eksekutif uh, dewan perundangan dan badan kehakiman ya. Masing-masing menunjukkan kesungguhan untuk berubah untuk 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 tidak sama macam dulu kan. Uh, jadi ini satu perkara yang penting dan kita mengharapkan supaya uh, parlimen di hadapan dalam soal ini dan saya rasa dengan adanya apa nama uh, bill parliamentary service saya harap dapat dipercepatkan ya kita akan melihat satu parlimen yang yang bebas jadi kita tak mahu lagi parlimen ini di dijaga oleh uh, menteri tertentu. sebab itu itu salah bagi saya bagaimana parlimen di apa dimonitor ataupun dijaga oleh oleh seorang menteri kan yang sepatutnya menteri uh, uh, parlimen itu jaga kerajaan The government should be subservient to parliament. That is the proper, the right, the right way of relationship between the executive and the house. Because the government must always have this mandate, this support in parliament. But you, got back, you go back to the constitution, you, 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 you see the provision that if the prime minister, or the Menteri Besar, uh, ceases to have the, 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 the majority of uh, support in the house, then he or she must tender the resignation in, immediately. Jadi makna di situ menunjukkan bahawa uh, parlimen ataupun DUN itu actually is the one that monitor the government, not the other, way around. Ini yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Cuma the problem of course is because in the Westminster system is the majority party that form the government. That is the problem. Kan? Yani? Jadi kita bentuk kerajaan daripada di situ. Itu sebab yang yang saya rasa inevitable that somehow parliament become subservient to the government. The other way round when? <laughs> so that is the, the problem actually. I mean the problem is in a way is inherent in the system itself. So this is where some, sometimes I think we need the judiciary, you need the media, you need the people at large to make sure that this institution Uh, actually play the role and this is where you find this notion of check and balance. Check and balance sebenarnya kadang-kadang kuasa yang sah tetapi di, dilaksanakan, di exercise dengan cara yang tidak betul. Itu yang timbulnya the notion of judicial review, uh, check and balance bagainya untuk memastikan bahawa perlembagaan ini tidak jam. Ya? Jadi dengan kata-kata uh, itu uh, Datuk uh, Speaker Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Boleh um, berhormat um, Dr Aziz Bari selaku the first speaker dalam uh, sesi ini. Saya uh, nak buka terus uh, uh, flow ini kepada sesi soal jawab dan um, saya uh, tak apa masa tu ada pada speaker. Hmm. Uh, Siapa yang nak bertanya, tolong, tolong, tidak, tapa, uh, webinar lah. Uh, yang nak bertanya, saya nak bagi tiga soalan, kemudian jawab, kemudian lagi tiga soalan. Jadi, tolong tekan, butang di, di, di mic itu. Saya nak tengok apa orang yang nak yang nak bertanya. Sek one, first, second, lagi, uh, tiga, pak, uh, speaker ni dia kena mata, dia begitu. Jadi saya silakan tiga soalan yang pertama, uh, sila webinar Ella. In English or in Malay, no problem. kan based on the discussion uh, uh, yang pernah yang kita buat ialah mencadangkan uh, kursi tambahan untuk wanita meaning a uh, women only additional seats so di Pulau Pinang sebagai contohnya kita ada 40 seat so kalau kita tambah 8 seat ni yang baru menjadikan 48 seats seat, 8 seat ini hanya untuk wanita sahaja ini satu cara untuk meningkatkan a uh, perwakilan wanita di dalam uh, DUN dan saya nak mencadangkan uh, bagi parlimen since menengok kepada reformasi parlimen sama ada sistem uh, kursi tambahan untuk wanita sahaja ataupun women only additional seats ni boleh dibincangkan dalam jawatankuasa perlembagaan seperti mana yang uh, di yang dicadangkan dalam jawatan kuasa di Dun Pulau Pinang. Uh, saya, pengurusi saya iaitu Ketua Menteri saya kata jika parti-parti bersetuju seperti apa yang kita telah lakukan untuk hadkan tempoh Ketua Menteri kalau parti-parti bersetuju dan cad maknanya cadangan uh, to have women only seats ni ataupun kerusi hanya untuk wanita ni boleh fully diluluskan. Kenapa uh, saya cadangkan begini ialah selalunya kerusi-kerusi di parlimen ataupun di DUN kebanyakan ini di, de, dominated by men ataupun lelaki dan selalunya uh, mereka ni telah bekerja keras dan tak ada siapa nak melepaskan seat untuk bagi kepada wanita. Jadi satu satu cara untuk mengatasi masalah ini ialah supaya uh, ada 8 kerusi additional seats tu uh, memang memang untuk untuk wanita. Jadi tidak perlu uh, ada rasa macam seats mereka, kerusi mereka tu di, diambil hanya untuk bagi kepada wanita. Sebab kalau nak sekarang ni kalau nak achieve 30% dengan cara yang lama mungkin susah tapi kalau 8 additional seats tanpa tanpa kadun ataupun tanpa uh, parlimen. Terima kasih. Okey terima kasih. Bagaimana? Sila datang. Datuk. Okey uh, nama saya Denison Jaya Surya. Uh, terima kasih prof atas eh uh, uh, pembentangan uh, kertas yang komprehensif dan juga boleh dikatakan frank and open reflection. Okay. Saya nak minta pandangan tentang Senat. Bolehkah sebab dalam kertas kerja yang saya baca dalam bahasa Inggeris, ada sentuh kepada beberapa perkara, tetapi sekarang kami melihat Senat tidak memainkan peranan yang sepatutnya sebagai check and balance, dan juga uh, uh, pemilihan uh, ahli senator or, atau appointment. Uh, saya ingat awalnya is to give a balance dengan state. Sekarang state representation dua sahaja. Dan kalau dibanding dengan uh, kerajaan uh, appointment, uh, banyak lagi. So, bolehkah kita adakan satu sistem di mana pemilihannya berbeza ataupun uh, lebih uh, closer to federal constitution di mana wakil-wakil minoriti ataupun juga uh, representation uh, dari kumpulan-kumpulan seperti academic uh, maybe bekas uh, military civil service dan sebagainya supaya mereka boleh memainkan satu peranan dan saya juga setuju dalam kertas kerja bahawa it shouldn't become a backdoor entry to Cabinet. Terima kasih. Last, last uh, untuk sesi yang pertama. Ya, sila. Ya, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, nama saya Awangku Fikri. Eh. Saya daripada UIA, pelajar undang-undang daripada UIA. Okey. So, uh, kepada uh, Dr. Aziz Bari dan eh. dan. Okay, uh, let me ask a question in English so that our guest from Australia can understand. Okay, my question is uh, related to the opening by the two just now. It's about they, say, uh, they said that uh, there's some debate that uh, it's some, somehow they are doing in a negative manner and in, in negative words. Okay, so uh, I want to ask whether this situation is caused by the uh, parliamentary. Uh, privilege that vested in the Article 63, uh, 63 Clause 2, which is uh, saying that MPs has this immunity, uh, but uh, in in Clause uh, 4, which said it is subjected to a seditious Act, and whether this old, this uh, reformation uh, of elementary could also see uh, or amend uh, something in this. Uh, for the constitution and and regarding of this parliamentary uh, parliamentary privilege also oh, that that's all. Okey, uh, terima kasih. Uh, tiga soalan yang pertama cuma kita ada juga soalan daripada uh, online ni. Uh, soalannya apakah peranan rakyat dalam usaha pemerkasaan parlimen selain daripada keluar mengundi lima, lima tahun sekali. So apakah peranan rakyat untuk pemerkasaan parlimen? So sila. So I'm not very clear about your question, the student from. Uh, what do, what, where do, what is your question basically? Negative. Yeah. Ah, negative whether vote. whether uh, that the MPs is actually they feel that they are protected by this immunity, mm -hmm. uh, by this uh, Article sixty three. Right. Yes. Yes. Yeah, whether, is this the really cause uh, that uh, leads them to act uh, freely in the house? Of, uh, Parliament. Well, of course, this privilege is given to the uh, members of the House to make sure that they can perform, they can function effectively. And of course, uh, you know, there's you no. Know, because some people make issue that uh, what, what if they abuse? That is, I mean, uh, you have to accept it, right? And of course, I think uh, this is related to what have just been mentioned by the speaker. Uh, It's for for the rakyat, the people to monitor. If you got this uh, silly MPs, you know, making use of his his uh, what time in parliament, his floor in parliament to you know to come up with uh, vulgar or whatever it is, then next time around, make sure that this guy uh, wouldn't get elected again because that is the only way to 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 punish him, you know, or to make sure that our parliament is not, uh, you know, or don't have uh, these characters. Uh, so we need to, huh? there is a problem with democracy, I have to say. Yeah? Jadi, kalau macam itu, then you got to devise a means how to check these people, or rather how to balance or things up. Ah, uh, macam itulah. Maknanya kalau dah dia terlalu popular dan uh, ya walaupun dia samseng ataupun walaupun dia kurang hajar tapi masih popular dan itu that is a problem with democracy and this is where i mean i i can come to uh, Datuk Janersen punya question tadi kan di senat sebab the senate is some even though it's a yawning chamber some people call it you know but don't forget the senate is there to do certain purpose or the, to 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 uh, to carry out certain function He has a certain role. Dia bukan. It's not similar with the, the Dewan Rakyat. Yeah. Walaupun if you look at the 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 power overriding power given to the the, the Dewan Rakyat to bypass the, the the, Senate, but still when it come to amendment the constitution, they are at par. So Senate is as powerful as Dewan Rakyat when it come to amending the constitution. Yeah. Tetapi back to your question about apa uh, nama the, the Senate. Yes, I agree with him. Uh, because uh, I think the problem is that 40 senators appointed by the Yang two to young the backdoor issue. The backdoor issue, no? I, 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 I'm, I'm sorry to my friends; you know, some of them are, are in the cabinet because of this, uh, you know, uh, so-called backdoor. But you know, point is point. Uh, law is law. <laughs> uh, meaning to say that yes, you have got to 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 make sure that uh, you don't have this too often. Yeah. you nak lantik kawan-kawan jadi menteri bukan ataupun nak lantik kawan-kawan yang kalah dalam election uh, sebagainya ataupun nak lantik orang yang tak dapat bertanding duduk jadi senator ah uh, not right lah so it's for the people to to act because we must remember that the red commission has clearly spell out what is the purpose of senate and i think this 40 Senators uh, appointed by the Yang Yamtanagung must be done by the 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 what they call it the the, the group. Huh? Uh, apa nama military veterans segala atau artis or OKU whatever right? orang asli then they must conduct their own perhaps election or whatever so that uh, we don't uh, we don't appoint uh, yes men to represent uh, this group bukan so ini yang jadi problem bukan bomnya seniman kan uh, the artist uh, don't recognize this the guy who has been appointed to represent them as their people or their men, kan? Jadi, why not seniman bapanya buat satu election, then put up to the government. Ah, this is kita punya senator. Oh, apa nama Yuska Dila ke? Bukan tak? Ha? Persatuan Pengulu. <laughs> Whatever lah. So, what I'm saying is that kita buat device satu sistem untuk make sure that what is there in the constitution would be uh, properly or correctly implement. Kalau tidak nanti sampai bila pun dia tak tak berubah, bukan? Uh, Datuk kan. So I guess that's the because I don't think I don't think making everything elected would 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 do the trick. Yeah, because you know election is one number one is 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 expensive, time consuming. And I think there's danger of you know people are being if you are too popular, even though you you are basically no brain, but because you're popular, you know, you get elected. And this is the problem and the danger with elections. So I don't think election will will solve everything or do the trick. We need to say that we got to make sure that the original intent, the intention of the the framers of the constitution is, are there. Yeah. Jadi saya ingat memang senator kita memerlukan revamp. But at the moment I think it's good because you have got the government dominating uh, the the lower house. So let like the upper house uh, dominated or rather Uh, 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 by someone else, this is the, the ideal of check and balance. Even though I know it's it's hard time for the sitting government, but that's it. That's democracy. I mean, I'm even though I, I belong to Pakatan Harapan, I think I still. I mean, I I I I I I I, I, I would like to see the constitution is put in place. Then. so yes, uh, we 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 should spend more time on Senate to make sure that. uh, The taxpayers get value for their money. As far as the uh, penamaan situation in Penang, I think it's okay to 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 limit the the, the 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 chief ministership to two terms. And I guess you don't have to do it through constitution. Just like in Sabah, some time ago, they rotate the chief minister post among parties without amending the constitution maybe you guys would just want to show to your people that you are serious about it but i i think it, it can't be done without amending the constitution one masa say what about <laughs> sometimes problem la kita ni pun bukan bagi bukan bagi advice dia ikut the government and government buat government is saying <laughs> sorry to the YBLA lah. <laughs> dia takut dengan screw pula. but as for your point your second point i I'm sorry I I don't think that is that's right. I mean yes I mean I I I understand your your point but let's remember that we must we must avoid we must limit this uh, what do you call it ya apa panggil tu special position uh, to the minimum. What I'm saying is this you get that special seat for women kan? that is unconstitutional. Why? Because Melayu saja, India saja, orang asli saja, it is against the constitution because it, constitution promotes equality. So you got to fight. That's just that's just the answer. I'm sorry. You cannot have a situation whereby women only sit. No. That is against the constitution. If your answer, we cannot win, then do other, do it uh, other ways. Then. Because if, if you reserve seats for that, then it will become problematic. the winning party would be able to appoint another six members. It will become a problem. This is where I, I, I think. this why I, I, I think the position of the, the Senate must be maintained, must be fulfilled. Because we have the Senate as the answer. to make sure that all these laws or the groups. being represented this underrepresented meaning basically senate ni is the place where you allow people who cannot win election to have their representative so kalau you kata masalah wanita ni tak boleh menang ataupun dewan being dominated by by male so i i i am afraid we got to find the answer elsewhere not by reserving seats for them because now we are having problem Uh, you know, because I have to I have to admit, defending 153 is not enough. You know, a special position of the Malays is something that is anomalous. We have to we have to accept that. Awang oh ini I said di luar tu bangga lah kan dah. But I mean the the constitution anywhere in the world promotes equality as far as possible. So kalau you nak special position, you nak handicap, ah, susah lah. Okay. So jangan kata saya genasi okay, nice. pula tapi that is the, the the answer lah. I mean, kita sedapat yang mungkin provide uh, our uh, uh, limit that because I think the is already too heavy with this special the special that dan saya fikir lagi banyak dibuat tu lagi lagi susah internationally kita nak jawab. Okay, uh, next three question. Uh, Sekejap, sekejap. Oh, banyak, ramai. Uh, kita bagi pada ni. Ni, belah pembangkang tu. Bukan kita. Ni sebelah ni pembangkang. Sila, sila. Perkenalkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, my name is Huzaifa. I'm also from Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws, IIUM. So, uh, my a bit uh, a bit different question compared to my other colleagues. which are about the very technical of uh, constitution. My question would be on, because from my extensive readings and my humble readings of critics like Wa'il Hala and also uh, Carl Smith and all, that I would like to quote uh, uh, from Daryl Jens Levinson, which stated that, from nearly the start of the American Republic, the separation of powers as the framers understood it and as contemporary constitutional law continues to understand it, had ceased to exist. so from my, all these extensive readings, what i'm trying to understand, the dilemma or identity crisis that malaysia currently faces, is that we try to uh, reconciling our tradition and uh, uh, historical background of this nation, and also the westphalian and all these uh, westminster from this alien concept from the european imposing into our uh, this constitution system and all. and we find it, there's a problem in it, the way from the framers understand it and our framers, like you said, lord rate, and also we try to best, uh, to the best uh, this parliament and all to understand what the lord rate. and does it, uh, my question is, who dictates, who dictates this understanding? is it, is it uh, the judiciary? If it's a judiciary, then it raises another problem. Which is, does the judiciary represents the will of the people, understand of the constitution. That for example in Malaysia we have clauses like Islam is the federal religion and all. This is something alien to other countries like Australia or England and so on. So who do we refer? Because this modern nation state is uh, is a new thing. It doesn't exist until this. Uh, late century of twentieth nineteen and all so that is my first uh, probably and if I may to add my second is that since the emergence of the China posing and uh, uh, putting an illiberal concept of nation that may prosper in a sense does, uh, does this uh, provide us a way to explore a different alternatives rather than this uh, what we trying to up if this uh, the, the thing or the system that we believes is not adequate for us thank you okay uh, make a shot uh, <coughs> bagi uh, datuk speaker melaka kemudian uh, yang ketiga tak nanti next next eh? okay sila ada pakai mic datuk <laughs> speaker saya dari, dari Melaka dalam penyampaian oleh Dr Aziz banyak perkara-perkara telah disentuh ya tapi saya tertarik dengan perkara Parlimen culture budaya parlimen ya sebelum tu sebelum saya begini bila pengurusi takap tadi pembangkang melawak itu, ya, tu betul melawak tapi kita di Melaka, saya tak gunakan perkataan pembangkang. Saya katakan ahli adi daripada bukan kerajaan. Ini satu transformasi juga. Pasal pada saya, bila kita panggil orang to opposition, jadi kerja dia tak ada kerja lain nak membangkang saja. Sekalipun usul tu baik. Jadi saya ada mempunyai konotasi yang agak positif. Jadi saya panggil dia non-government member and government member. If the government members doing well, then the next time they will be elected. If they're not forming well, the non-government will take over the government. Alright, ha, itu itu sebagai sampingan. Baik, berkenaan dengan budaya dengan Now, apa yang menyebab dalam dalam peraturan di Melaka lah, kita cukup membanyak dia punya peraturan, cukup untuk nak menimbulkan satu budaya yang sehat yang positif eh. Tetapi akhirnya yang menyebabkan dia tu boleh baik atau tidak, they depend on the members of the parliament and also the members of the assembly. Then they make whether the culture is going to be positive or negative. It's the people, it's the people. You know. It's not the Dewan, it's not the parliament, it's the people. Now, when you choose the wrong people, now definitely the culture cannot be positive. What I mean to say, dari macam ni, by kita punya sistem Dr. Aziz kan, eh, members of parliament, they are appointed purely on popularity. Just because they're popular. And to make popular is easy. They may not be capable. So I feel, kalau kita punya parliament to really apa ni, very authoritative professional, I think the people who are going to be members of the parliament and also as a, they must also be equally professional they must be not popularity but capability so boleh tidak sebagai satu transformasi any member who macam like student you want to be a member of the we have to ada criteria for selection to be a candidate for example not just depending on the party triplet so the best okay because you are going to perform because your performance depend on your capability yeah jadi, probably, boleh tak kita fikirkan benda itu supaya kita punya parlimen lebih profesional dan lebih akademik dan lebih uh, mendatangkan itu. Terima kasih. Okay, terima kasih. Uh, okay, sila, soalan yang ketiga. Uh, terima kasih uh, kepada Tuan uh, Datuk Speaker. Uh, uh, Prof, saya Wan Anwar daripada Pejabat Speaker Dewan Rakyat. Uh, bekas mantan pelajar, Prof. Apa ni? Uh, ada tiga, tiga perkara, Prof. Pertama sekali... Uh, tentang yang disebut tentang peruntukan kerusi untuk uh, ahli dewan bagi pihak wanita yang YB uh, Lela bangkitkan tadi itu. Sepaham saya, bila kita berjumpa dengan uh, speaker daripada Terengganu, di dalam standing order Terengganu ada diperuntukkan uh, perkara tersebut. Uh, maksudnya tentang yang dipilih oleh uh, kerajaan Negeri Terengganu untuk certain-certain group dalam, uh, untuk represent kepentingan masing-masing dalam dewan. Mungkin boleh di, di, dilihat isu inilah. Yang kedua, uh, saya nak tanya tentang uh, kedudukan uh, parlimen. Uh, ini berkaitan dengan uh, usul yang dibawa oleh uh, Port Eason... Uh, dua, ...dua hari lepas tentang uh, ketetapan yang harus diambil oleh parlimen... ...berkenaan dengan isu ICERD. Uh, jadi, uh, soalan saya adalah... ...apakah uh, orang kata uh, kekuatan uh, parlimen itu... ...kedudukan parlimen itu, jika... Uh, Parlimen harus membuat satu ketetapan tentang isu yang telah pun diambil telah dibuat keputusan oleh Kabinet untuk tidak uh, rectifikasi iset uh, itu. Jadi adakah bila Parlimen itu dah buat satu ketetapan melalui Dewan Rakyat dia, dia kuat dan punya illegal effect or what not tentang uh, satu, satu isu yang hendak diputuskan oleh kerajaan di mana letaknya duduk uh, kedudukan Parlimen di situ sepanjang mana kuatnya? Uh, parlimen, uh, stand Parlimen tentang isu tersebut lah, ataupun apa juga isu yang memerlukan satu ketetapan dibuat oleh uh, Parlimen. Yang ketiga uh, tentang uh, kita ada bincang juga tentang uh, kita, sama ada uh, maukah kita paparkan kehadiran ahli Dewan semasa sidang supaya kita boleh beritahu kepada rakyat dan pengundi bahawa kalau this YB ini tidak attend sidang Dewan maka kita pun boleh menunjukkan signal kepada masyarakat rakyat dan pengundi untuk tidak mengundi lagi. Tetapi ada persoalan timbul Prof iaitu uh, kalaulah dilaksanakan uh, mekanisme tersebut dibimbangi bahawa kerajaan akan menjadi backfire kepada kerajaan sebab terutama sekali para menteri sebab dikatakan bahawa dan difahamkan bila laksanakan uh, mekanisme ini orang masa kata uh, menteri sendiri kadang-kadang tu most of the time dia tidak ada dalam, dalam dewan jadi dilihat sebagai akan backfire jadi adakah pada pandangan prof kita masih lagi boleh laksanakan pendekatan sebegini untuk nak menunjukkan bahawa kepada rakyat yang ahli parlimen sepatutnya berada dalam dewan semasa sidang dan kalaulah berlaku di mana menteri tidak hadir dalam banyak masa persidangan adakah kita patut ambil kira pandangan untuk kita tidak melaksanakan pendekatan sebegitu so adakah bagaimana prof melihat isu inilah terima kasih ada satu soalan online. How about implementing uh, the Prime Minister question like in the UK Parliament, as it can show to the people that it is freedom to synchronize the government through Prime Minister. Okay. The the first question is too academic and probably you can come and do an appointment with me. I hope you understand what I'm talking about. Okay, second one, Datuk tadi. Um, culture, tapi saya rasa itu tu pada parti lah. Mungkin Datuk got, got, the wrong signal from me. Kan? Maksud saya, saya, betul saya saya setuju dengan Datuk punya cadangan tadi, tapi politics is politics lah. Kita tak boleh nak regulate sangat. Sebab uh, itulah saya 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 tak saya tak pasti praktikal itu tidak. Tapi cantik idea itu. Sebab saya nak sebut ya. Eh, kita sistem kabinet kita kan. Baik exco ataupun kabinet minister, dia bukannya mengikut ekspertis. Dia jadi menteri kerana dia ahli parlimen. Dia bukan sistem Amerika. Maknanya kalau dia presiden, dia boleh appoint secretary of state for agriculture, orang yang pakar pertanian. Di sini tidak. Why? Because we have got the civil service. Sama juga menteri kesihatan tak seperti medical doctor. Bukan? Sebab ada civil service. Minister come and go. Dia cuma responsible for the ministry in parliament. Nak jawab ahli parliament. Jadi sistem kita berlainan. Ya, yeah? jadi nak regulate sampai macam itu saya rasa susah juga. Tapi depend lah kalau majoriti nak regulate macam itu dan my fear is that we become too bureaucratized. Yeah? Sebab so, parlimen, hmm. they, they have a different function and you know, the ideal is not about making the ministers ataupun having ministers who are expert in the field. The ministers are there to make sure that the policies, implementation, everything being scrutinized and uh, action being uh, made accountable. Itu saja. Yeah? Kemudian soal tadi yang saudara Wan Anwar sebutkan ya. Saya rasa bolehlah kalau yang daripada Terengganu itu kan dia pelantikan berdasarkan itu sebenarnya pelantikan dibuat oleh kerajaan. Kalau tapi it's up to the government to put up a policies as to the criteria of appointment. So kalau dia rasa the non muslim ke uh, wanita ke being uh, having no representation then maybe dia dia lantik senator daripada kalangan itu kan bergantung pada keperluan semasa so sangat baiklah yang kedua soal Isete. What is question? Ini uh, pot Prof uh, berkenaan dengan uh, satu ketetapan yang dibuat oleh Parlimen. Mm -hmm. Adakah kuat uh, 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 walaupun isu itu telah dibuat diputuskan di peringkat Kabinet. Yeah. Jadi perlu tak lagi satu ketetapan itu perlu dibuat di peringkat Parlimen dan Rakyat lah untuk satu isu yang harus uh, diputuskan oleh kerajaan. Okey okey okey. To me is no harm. Why not? When? Sebab under the constitution is for the government the power is the government to ratify everything. Itu government punya, punya kuasa. Executive power kan. So it's up to parliament to scrutinize. Yeah. Betul juga mungkin it's, it's good thing. So it's up to or rather open to MPs whether to agree or not or probably to uh, you know make it more detailed or whatever put up questions. Yeah. You know? Sebab so, the idea of having parliament or rather the, the, idea of having a government responsible to parliament is for the government to answer as to why they have decided whether to approve or otherwise certain international instrument. So saya kata that's okay. Yang ketiga soal nak memaparkan attendance. Uh, ini pun to be is open question. Sebab itu terpulang kepada rakyat lah. Kalau rakyat faham, saya rasa tak ada masalah. Tapi isunya ialah, saya ingat yang problem besar. This is something I have no answer. Tapi saya cuma boleh tak, boleh boleh detailkan mengapa jadi begitu kan sebab orang melihat ahli parlimen kita ni pegawai kebajikan itu yang problem dia bukan so dia kena tengok orang sakit bukan tengok orang accident rumah terbakar dan sebagainya kan tapi sekarang kadang-kadang saya tengok jadi gimmick lah. Dia bukan selalu pun pergi tengok orang sakit tu. Ha? Kan jadi macam hypocrite pula kan. Cuma itu tak ada seproblem. Pasal dia nak menang pilihan raya. Sebab kalau dia tak turun, nanti tuduhan lain pula. Ini menteri tak pernah turun. Kan? Jadi kita kadang-kadang we are being unfair to them. Kita nak dia jadi apa kan? So, what, what do you want your MPs to be? what? jack of all trade or under? It's everywhere. Orang sakit kena di situ. accident kena di situ. And you nak dia tip top kat sini. Dia tidur pun dia marah. Dia letih. Letih kan kawan. They are tired you know. Tapi dah tu tua kan tak? Makin makin tak ada So so kita nak jadi apa ni kan? So is is you you jawablah. Mengada tak? You nak jadi you want your MPs to be superman, superwoman. That's crazy I think. Tak boleh lah. So you kena expect dia nak datang selalu. Dia banyak banyak tugas. Kalau dia daripada Kuala Kedah. Jauh eh, kan? tu Ah. Eh. especially from Sabah. Oh. But the problem is you got to go back there to look after your constituency. Kan? Kambing beranak pun nak tengok. Yeah, So that it, our culture has uh, we got I think we got some problem with our culture. Our mindset. So we are making things uh, difficult and impossible to do. So parliament actually ideally MPs they are lawmakers, right? Ahli parlimen ke adun. Mereka adalah pembuat undang-undang. Yeah, to scrutinize policies and so on. Bukan nak pergi tengok orang sakit. But then at the same time, our election system, electoral system is such that first past the post. So we are caught here. I have no answer. I must not pretend that I've got the answer. So I throw it back to you and look at this. You solve. Tidak? So kita nak jadi apa ni? Itu je. I, I I don't think we can expect our MPs to become superman, superwoman. Ya, yeah? buat semua sekali tak boleh. Kalau you nak dia jadi pegawai kebajikan, then you must let him or her tidur dalam dewan. Okay, you jangan insist on attendant. Saya rasa dia attendant dia ambil duit tu dia bagi pada pesakit mak dia, bagi orang miskin tu kan? So Politics is about that. And of course, we cannot, we cannot do away with the system because without politics, we cannot make MPs accountable. Then no, no. it's a problem. And then, if you have people sitting here as MPs who are not elected, they become out of touch. Now I understand why, or rather, the necessity of having politicians sitting in the board because they it is elected. After every five years, they will go back to show their report card. You know the way to the nation. At least, yeah, every five years you got to show your report card to your pengundi or to the nation. At least at the system. Kalau semua ni lantikkan, appointees, they couldn't care less about you. That's a problem with our PBT now. Of course, some people argue and debate why must we have politicians? Why can't we have planners, engineers, architects? Sitting in the board Okay yeah it's fine But they are not When you don't You have people who are not elected They couldn't care less about you The beauty or the good thing about Politician is They respect you They count know, him You professor ke You PhD ke You go to kampung You are just Okay rakyat Dia tak peduli you doctor ke You professor Dia peduli apa kan You are yang berhormat. You must serve me. You must serve us. I remember one story. Yeah. Dia, dia ni adon Dia kata, this is not my job. Ni parlimen. I don't care. I voted for you. <laughs> And of course, this is the culture. But good or bad, this is something that make them accountable. And this is what parliament is all about. Terima kasih Prof. Dr. Aziz Bari. Tuan-tuan, masa tidak mengizinkan. Saya ada, kita ada lima minit. Datuk, sebelum... boleh ya Datuk? banyaknya, satu, dua, tiga, empat. Tak apa, bisik Soalan ringkah-ringkah ya? Ringkah. Pasal saya seronok tengok Dr. Aziz Bari menjiwai real politik. Tapi masa presentation tadi, macam nak balik semula ke akademik. <laughs> okay. Nah, very quickly. Tentu pengusi. Uh, because saya percaya tujuan apa seminar hari ini, ini dibuat ialah untuk uh, supaya parlimen ni jadi lebih segar lah, lebih merakyat. Nah, no, saya ada tiga perkara je untuk minta uh, profesor. Mereka, mereka akan <laughs> masuk tak kan? Untuk beri reaksi. Pertama, dalam uh, because this is the second time tak silap saya parlimen menganjurkan seminar for to reform the parliament. Number one is kita ada apa yang dipanggil uh, Parliamentary Service Act 1963 yang kemudian dimansuhkan pada 1992. Now uh, dalam banyak perbincangan untuk reform parlimen ini supaya parlimen ini ada autonomi sedikit dia ada kaitan dengan Uh, uh, this act untuk di revive semula. So what's your comment? That's number one. Number two ialah uh, supaya parlimen ini kita boleh empowering the rakyat ni nak melibatkan especially the civil society. Dia ada dua halangan dia. Satu the standing order kan peraturan tetap tu. Dan yang ketiganya ialah can we devise uh, uh, apa nama NS SOP lah ada satu standard Uh, operating procedure whereby the select committee uh, boleh ada uh, can be connected to NGOs or, or any civil society movement nak contribute kepada mana-mana bills ataupun act yang akan dibentangkan parlimen. Okey terima kasih. Uh, ah be senator Haji Ismail Hadi. Renkai -renkai Hadi. Uh, Hadi penyelidik parlimen. Saya ringkas saja uh, doktor. Uh, uh, pertama sebab saya nak komen tentang sebab saya pernah buat fellowship di Parlimen India dan juga di Goa State Legislative Assembly. So pengalaman saya strategically political party akan letak lebih banyak calon wanita di peringkat negeri sebelum dibawa ke parlimen. Sebab itu itu adalah salah satu strategi parti politik lah. Yang kedua, saya nak komen berkaitan dengan uh, senator Dewan Negara tu. Uh, kalau kita lihat bahawa uh, kita ada loophole kat situ iaitu di mana kita berikan kuasa kepada Perdana Menteri untuk menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk memilih 44 senator di dalam Dewan Negara. Apakah boleh kita gunakan mekanisme seperti mana kita buat judicial appointment committee yang mana kuasa daripada kuasa Perdana Menteri yang seorang itu saja lebih baik ditubuhkan satu komiti di mana ada pelbagai ahli jawatan kuasa daripada pelbagai uh, latar belakang yang boleh menapis dan juga mencalonkan nama itu kepada Perdana Menteri sebelum diangkat kepada Yang Pertuan Agong untuk dilantik oleh uh, Yang Pertuan Agong. Terima kasih. Minta Was komen it's dari it. Bila. Ya, yeah. last question. First debate, button, ya. Yeah. Okay, Prof. My, my name is Nizam from JPM. My question is on the extent of parliamentary accountability, because um, it is influenced by two notions. One is parliamentary uh, sovereignty, which is uh, total accountability by ministerial to parliament. And second is ministerial responsibility, which the minister, when uh, they, they become accountable, they have some uh, on, based on strong and stable government. And also, the standing order allows them to not to answer certain um, uh, issues or uh, issues. So I just, my question is um, your comment on how to strike the uh, balance between these two notions, parliamentary sovereignty and also ministerial responsibility. Thanks. Okay, not more than five minutes. <laughs> I say uh, the last one. I, I well, the, the the notion of responsibility, accountability, is political. It's not criminal. It's not something that, for example, you can go to court and uh, you know uh, compel the, the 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 minister or whatever to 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 do what, what what you want. You see, so if and you you mentioned about the provision which allows ministers not to answer questions. Then that, that, that that's it. So back to the issue or the question, the principle that. The notion of accountability is political, and I, I, I guess perhaps you can use the media to to pursue that ministers right because we have yet to have that culture and I think uh, if you have a, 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 a very uh, alert and, and effective media then we have got culture like in the u k where ministers who who fumble or you know have their courts uh, have their, their i mean uh, their pants down then the counter is you must resign that is the meaning of political accountability now the question that uh, senator ismail tadi soal uh, eh, memang itulah itulah itulah, itulah idealnya uh, parliamentary service act itu dan kita pun tak tahu kenapa dia dimansuhkan tahun 93 waktu uh, debat uh, krisis raja-raja Melayu -Raja dahulu kan jadi mungkin dia, dia ambil kesempatan untuk abolish that parliamentary service yang saya fikir mengakibatkan beberapa orang uh, kaki tangan yang saya rasa servis dia itu jadi disadvantages. Saya ingat itu boleh dibawa ke tribunal saya sebut pada Dato apa nama uh, tadi? Zamani tadi. Ya, boleh bawa pada tribunal sebab kita tak maulah kita punya servis itu didominasikan oleh PTD kan? Bukan saya marah PTD tak, tapi parlimen kena ada servis dia sendiri. Bukan? Sebab dia kena autonomous, dia kena dia kena sovereign lah. And of course this Peribatan parlimen ini satu satu benda yang akan memperkasakan yang akan assert that that position dan saya saya harap kita boleh buat satu sesi khas untuk yang itu mengenai soal apa betul soal yang kedua isu ah ya yeah, soal select committee kan ya yeah, memang betul itu itulah satu platform satu satu cara untuk uh, NGO dan sebagainya untuk masuk ataupun untuk memberikan input dan saya fikir di sinilah ahli ahli parlimen yang yang dalam ah, dalam dalam select committee dalam caucus itu perlu melebarkan networking dia sebab saya rasa jangan jangan duplicate kan tugas kementerian kat sini ya kita nak satu yang berbeza yang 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 jangan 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 duplicate ataupun nak buat benda yang sama dengan kementerian kan saya harapkan kokus uh, caucus ataupun enam komiti ini faham kerja dia jangan jangan glamour saja tapi tak tahu apa kerja dia kan sangat kita kena pantau dan saya fikir it's still a work in progress so kita boleh improve lah yang last sekali soal yang wanita tadi bukan saya rasa sekarang kita tak perlu pun buat macam tu sebab sama ada kita suka atau tidak majoriti daripada pengundi adalah wanita bukan jadi isu uh, apa semua adalah maknanya tanpa diadakan undang-undang ataupun sistem ataupun reservation pun saya rasa isu wanita dan wakil wanita akan mendapat tempat. Ya. Dan parti yang tidak menerima itu saya rasa akan hanyut. Jadi saya fikir biarlah benda itu kita buat melalui cara politik ataupun cara uh, praktis macam yang lain-lain lah. Bukan semua nak kena buat undang-undang. Sebab itu saya baru, ni bila dipanggil oleh uh, khas majlis kajian-kajian saya sebut kita kena kena kurangkan undang-undang ni kalau boleh lah. Don't, don't think that Every problem, every issue must be dealt with by, by law. Ini satu perkara yang pemikiran lama. Maknanya kita kena buat satu benda yang baru. Sebab itu, sama ada komiti uh, untuk melatih hakim dan sebagainya. Kita boleh buat di luar undang-undang, di luar perlembagaan. Tetapi dia memperkasa dan memperincikan perlembagaan. Itu yang penting. Dan saya rasa itu lebih baik sebab dia lebih murah, dia lebih informal dan dia lebih fleksibel. Ya? Tetapi, uh, it it can cover or rather it can accomplish the objectives. Itu yang penting. Masih. Doktor tak komen mekanism. Ha. Mekanism Dewan Negara tadi. Selection. The committee selection. Bila kita Perdana Menteri, bukan mana Perdana Menteri itu seorang. Terutama kalau Perdana Menteri itu kerusi dia sikit kan, dia kena sudah diri dia lah. Dia kena konsert orang lah kan. Betul. I mean, I'm, I'm not joking. I'm referring oh, uh, a certain particular person. But what I'm saying is that the Prime Minister's office is a, an office, bukan not a person. So orang yang jadi PM kena sedar dia. It's not. It's not a person. You know. It's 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 an, it's an office. It's an institution. Yeah. And he or she must make sure that the functioning represent the majority, bukan dia. You know. So to me, it's okay lah. I mean, it, it's good you can use that channel to make sure that the ideals are being accomplished. Terima kasih Yang Berhormat uh, Profesor Dr. Aziz Bari atas presentation dan juga atas sesi perkonsian uh, soal jawab sekali. Tuan-tuan uh, dan puan, minta maaf kerana mengambil masa 5 minit lebih daripada yang telah diperuntukkan. Saya kembali kepada uh, pengacara majlis. Uh, mohon maaf Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Dr. Abdul Aziz Baris serta Yang Berhormat Datuk Ahmad Kasim bagi uh, perkongsian yang amat menarik pada pagi ini. Thank you Honorable Dr. Abdul Aziz Baris and Honorable Datuk Ahmad Kasim for a very informative discussion. Majlis ingin menjemput yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Rezuan Uthman untuk menyampaikan cenderamata kepada pementang dan moderator sesi satu. Silakan. I would like to invite Dr. Datuk Dr. Rezuan Uthman to give a token of appreciation to both speaker and moderator of the session. Terima kasih Datuk.